sejak daripada mula lagi sampai sekarang ni tahun 2020, memang sentiasa setiap tahun ada peningkatan dari segi jumlah pemanggil yang menelpon kami. Untuk tahun lepas 2020, jumlah pemanggil yang kami terima ialah seramai 40,000. So ini termasuk ya panggilan telefon, email dan juga berjumpa secara bersemuka. Tahun ni mungkin saya boleh buat perbezaan daripada segi lockdown ni lah. Macam tahun lepas kita bermula lockdown daripada March, statistik daripada March ke Jun kita terima dalam 6,800 panggilan, tapi untuk tempoh yang sama tahun ini March ke Jun kita terima lebih daripada 10,000 panggilan. So itu peningkatan lebih daripada 50% saja untuk tahun ni. Salah satu sebabnya ialah pandemik ni dia menyebabkan banyak masalah kepada orang. Mungkin sebelum ni orang tu pun dah ada masalah tapi tak terlalu serius. Maknanya coping mechanism mereka tu masih boleh membantu mereka untuk menjalani rutin-rutin harian mereka seperti biasa. Tapi bila bermula dengan pandemik ni, dia akan trigger masalah tersebut menjadi lebih serius. Contohnya tiba-tiba hilang pekerjaan, tak dapat untuk sara keluarga, mereka jadi lagi tertekan dan mereka tak tahu cara untuk release stres yang mereka rasakan tu. Jadi mereka perlukan tempat untuk meluahkan. Jadi macam kalau yang hilang pekerjaan tu ialah ketua keluarga, takkanlah dia nak cerita kat isteri dia kan, nanti buat isteri dia lagi risau, nanti isteri dia pula yang stres. Jadi dia pun tak tahu nak cerita kat siapa. Jadi mungkin oleh sebab itu dia telefon befrienders.